Banyak manusia sibuk mencari Tuhan jauh di awan, namun gagal memandang tanda-tandanya yang hidup di halaman. Bibirnya lincah memuji-muji keagungan yang esa, tetapi hatinya masih merendahkan sesama manusia, merosakkan alam semesta, menyakiti hati jiran tetangga, mengabaikan kasih sayang yang sepatutnya dijaga. Bagaimanakah mungkin kau mendakwa mencintai pencipta, jika ciptaannya di bumi langsung tidak kau hargai? Dalam perenungan makrifat alam ini, kitab yang membentang, ayat-ayat Tuhan yang hidup dalam terang dan benderang manusia. Nafas kehidupan, kasih sayang dan kesedaran adalah manifestasi tanda agung kewujudan Tuhan. Tuhanmu telah berfirman, memperlihatkan tanda kebesaran di segenap penjuru ufuk dan pada diri penuh ikatan. Tetapi manusia sering terperangkap pada simbol luaran, hingga terlupa membaca makna yang tersirat dalam kandungan. Kasur baladan uji vokal lelaki beralun lunak, sangat merdu dan penuh hema sastera. Membenci manusia yang berbeza rupa. Kau sibuk mencari cahaya spiritual ke sana kemari, tetapi akhlak dirimu gelap, tiada bersih. Kau menangis terseduh-seduh tatkala lidahmu berzikir, namun tiada peduli melihat air mata insan lain mengalir. Andai kesedaran kepada Allah benar-benar bernyawa, seharusnya dirimu menjadi lebih lembut dalam ketawa, lebih tumbuh dengan kasih, lebih sedar akan kekurangan. Kerana Tuhan tidak hanya dicari pada badan
baris karangan. Dia dikenali melalui akhlak, kehidupan dan kesetiaan. Sebab itu kau merasa dekat tatkala memandang lautan. Melihat langit yang luas cinta dan ketulusan insan, kerana seluruh semesta sedang berbicara tentang Tuhan. Isi menjadi sangat minimalis, hanya petikan gambus yang sunyi dan vokal yang intim. Jangan cari yang jauh, bukanlah yang dekat. Jangan menyembah simbol, sahadirlah, sedarlah, hadirlah, kembalilah menjadi hamba yang penuh dengan rahmat. Wujud kembali beralun penuh dengan kehangatan, harmomunkan biola, vokal memuncak indah. Kau sibuk membela nama Tuhan dalam medan bicara, namun begitu mudah membenci manusia yang berbeza rupa. Kau sibuk mencari cahaya